InsyaAllah kita ni akan sambung membaca Suratul Mulk, lembar yang seterusnya. Pada minggu lepas kita ni baca daripada ayat 1 sehingga ayat ke berapa tu? 12 ke? 8, 10 ataupun 12. Suratul Mulk, lembaran yang kedua. Mari habis kita buka Suratul Mulk, lembaran yang kedua insya-Allah. Start ayat ke-13 sampai ayat ke-26. Habiskanlah sampai ayat ke-30 insya-Allah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ilahi lastu lil firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dhanbil azimi. Wahai Tuhanku, tak layak ke syurgamu, namun tak pula aku sanggup ke nerakamu. Ampunkan dosaku, terimalah taubatku. Sesungguhnya Engkaulah pengampun dosa-dosa besar. Allah, Rabbuna Allah, Allah, wa nashkurullah. Allah, Rabbuna Allah, Allah, wa nashkurullah. Allah, Rabbuna Allah, wa nashkurullah. Wa nahmadullah wa na'budullah wa nastaghfirullah wa natubu ila Allah. Rabbuna Allah, wa nashkurullah. Allah, Rabbuna Allah,
hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para tetamu Allah Azza wa Jalla yang kami hormati lagi kami sihi dan para pencinta ilmu Allah Azza wa Jalla. Topik kita ni pada malam ini, maudhu' kita ni pada malam ini ialah tentang tertawanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tertawanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. This is what happened. Someone approached me the other day. Seorang tu datang kepada saya. Kemudian ustaz katanya, saya selalu tengok ustaz katanya kalau ceramah di depan TV kah, di masjid kah, secara live kah, jabatan kah, ustaz ni katanya selalu sangat senyum katanya. Sekali saya alhamdulillah Ustaz. No Ustaz katanya. Saya kenapa pulang no? Tanya Ustaz, cuba tukar sikitnya. Cuba marung sikit. Tunjukkan Ustaz tu tawaddu'. Tunjukkan Ustaz tu zuhud. Tunjukkan Ustaz tu seorang yang rendah diri kepada Allah Azza wa Jalla. Itu yang maha rendah diri kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi Ustaz, di sini para tamu Allah, kami bawakan topik pada malam ini tertawanya Rasulullah SAW. Sebabnya kadang-kadang tu anda tidak salahkan, anda dan saya tidak salahkan yang orang tu. Anda terimai ia punya pendapat dan ia punya nasihat dan anda ambil insya-Allah pendapatnya itu. Cumanya berkemungkinan ia menegur tu sebabnya jiwanya ataupun hatinya lebih kepada suka yang part dalam agama ni yang suka menangis apa.
Itu adalah bonus, adalah amat bagus kepada kita ni para tamu Allah Azza wa Jal. Tetapi ingat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam satu riwayat yang telah diriwayatkan oleh siapa? Satu riwayat yang telah diriwayatkan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Salah satu apa kata Sayyidatuna Aisyah? Adapun Rasulullah sallallahu hadis sahih. Adapun Rasulullah SAW ini katanya seperti kamu katanya, tetapi dia adalah insan yang luar biasa. Satu kata sahabat ini macam mana luar biasanya. Adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini di antara kamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah yang terpaling banyak senyum di antara kamu. Jadi habitnya Rasulullah ni, kita ni punya mindset kadang-kadang para tamu Allah, kita ingatkan Rasulullah ni adalah selalu bersedih, adalah selalu serius lah. Hampir semua dalam riwayat mengatakan Rasulullah ni adalah seorang yang terpaling banyak senyum kepada sahabat-sahabatnya. Ni satu personality Rasulullah yang patut kita ni ikut. Dan macam mana para tamu Allah Azza wa Jal, Rasulullah ni ia akan serius pada beberapa tempat. Apabila mentalaah kitab-kitab, ada 3 hal yang Rasulullah itu akan serius sangat-sangat. Yang pertamanya, Rasulullah tidak akan senyum bila mana perkara yang pertama, wahyu turun daripada Allah Azza wa Jal. Bernaungkah mikrofon itu? Okey. Okey ya? Bila mana wahyu turun daripada Allah Azza wa Jal, maka Rasulullah tidak akan senyum. Rasulullah akan serius yang amat sangat. Dikatakan satu hadis yang famous dalam Bukhari dan juga Muslim mengatakan apa? The first wahyu turun kepada Rasulullah, apa yang berlaku para tamu Allah? The first wahyu yang turun kepada Rasulullah, seluruh badan Rasulullah ini menggeletar kerana ketakutan perkara yang baru menjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua, Rasulullah tu tidak akan pernah senyum ketika mana? Rasulullah tidak akan pernah senyum bila mana saat Rasulullah naik ke atas mimbar. Bila mana Rasulullah menjadi khatib, berkhutbah Jumaat, maka Rasulullah akan serius sangat-sangat. Dan di sinilah sepatutnya bila mana kita ni mengkaji akan sirahnya Nabawiyah, Rasulullah ni bila mana ia berada di atas mimbar, dikatakan semua dia nyatakan muka Rasulullah ni akan bertukar menjadi merah. Kerana apa? Kerana suaranya Rasulullah SAW yang keras melantunkan khutbah-khutbah Jumaat. Dan benar-benar ke hati kata orang Brunei, bila mana Rasulullah berkhutbah, dia benar-benar memberitahu bahawa perkara itu adalah amat penting. Dan yang ketiga para tamu Allah Azza wa Jal, bila masa Rasulullah SAW ini seorang yang serius sangat, ialah bila mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia berperang memerangi musuh, maka Rasulullah tidak akan pernah tersenyum, tetapi di dalam fikirannya fi sabilillah, di jalan Allah Azza wa Jalla. Now, situasi kita ni para tamu Allah dari isu contemporary, adakah boleh kita ni, kadang-kadang dalam ilmu tasawuf mengatakan apa? Kita ni bila mana duduk dengan kawan-kawan, dengan rakan-rakan, dalam ilmu tasawuf kita ni dilarang untuk mengungkit akan masa silam kita ni. Pasal apa? Dalam satu ilmu tasawuf mengatakan bila mana Allah sudah tutup aib kamu, maka janganlah kamu buka akan aib-aib kamu itu kepada orang ramai. Nah, Rasulullah, satu perkara yang menghiburkan hati Rasulullah ni di Masjid Nabawi ataupun di luar Masjid Nabawi, para sahabat ni dorang selalu berkumpul di luar Masjid Nabawi. Kemudian pada satu hari itu Rasulullah berjalan. Tiba-tiba ia mendengar sekelompok sahabat ni tertawa. Jadi Rasulullah pun berhenti. Satu kata Rasulullah, wahai sahabatku, kenapa kamu tertawa di sini wahai para sahabatku? Maka apa kata para sahabat ini? Ya Rasulullah, katanya, kami sedang mengungkit akan masa silam kami ya Rasulullah. Kami sedang mengungkit akan masa silam kami yang dulu, dan sekarang kami tertawa macam mana jahilnya kami. Di sini, macam mana kita ni kan adaptkan ataupun synchronize this thing dengan hal kita ni. Sedangkan dalam ilmu tasawuf mengatakan, jangan kamu ungkit akan sejarah silam kamu, kerana Allah sudah tutup akan aib-aib kamu. Di sini sistemnya para sahabat, bila mana mereka berkumpul dan mengungkit akan masa silam mereka, terutamanya bila mana masa zaman jahiliyah mereka, apa sahabat buat? Katanya, betapa untungnya kita ni, kata para sahabat, dan masa Brunei mafhumnya, betapa untungnya kita ni. Dulu masa mana kita ni jahiliyah dulu, kita ni buat ini, sedangkan sekarang pada adanya Rasulullah, kita ni sudah beroleh akan rahmat dan kebenaran. Dan di sini bila mana Rasulullah mendengar akan perkara ni, Rasulullah tertawa para tamu Allah Azza wa Jal. Dan insya-Allah selepas ini kita ni baca dulu surah Al-Mulk, buka mushaf kita yang ada handphone, bacalah mushaf
dan yang hafal, maka mari kita ni sama-sama baca. Kita ni habiskan pada malam ini Suratul Mulk daripada ayat 13 sehingga ayat ke-30 insya-Allah daripada Suratul Mulk. Mari kita ni sama-sama baca para tamu Allah Azza wa Jalla. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhatis sudur. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم. Jadi para tamu Allah Azza wa Jal, indahnya Rasulullah SAW ini macam mana? Hebatnya Rasulullah ini dengan sifatnya yang tertawa dan suka tersenyum. Kita ni bezakan dulu, Rasulullah ni sebenarnya adalah seorang yang teramat-amat suka senyum. Dan bila mana Rasulullah tertawa? Kenapa kami katakan tertawa? Rasulullah SAW
adalah seorang yang jarang-jarang sangat bebon, tetapi bila mana ia melantunkan sesuatu, mencapai sesuatu yang kata orang Brunei Cali, maka ia akan tertawa. Jadi macam mana tertawanya Rasulullah? Bila mana mentalaah kitab-kitab, ada beberapa riwayat mengatakan cara-cara kaifiyah Rasulullah ini ia tertawa. Yang pertamanya, di dalam riwayat yang sahih mengatakan apa? Bila mana Rasulullah ini, Sayyidatuna Aisyah meriwayatkan, bila mana Rasulullah ini ia tertawa, tidak terbahak-bahak kata orang Brunei. Dan tidak nampak gigi geraham. Mana gigi geraham ni? Gigi geraham di bawah belakang ni kali ya. Jadinya tu sifatnya tertawanya Rasulullah. Dan yang hebatnya Rasulullah ni, bila mana ia tertawa, di dalam beberapa kitab mengatakan apa? Ia menjaga adabnya para tamu Allah. Macam mana menjaga adabnya? Katakanlah kita ni duduk sama kawan-kawan kita ni, kemudian ada something yang really funny, yang cali, kemudian kita ni tertawa, dia sengaja tertawa besar. Pernah satu ketika bila mana Rasulullah menghadapi perkara ini dan Rasulullah tertawa indah sengaja secara besar, apa yang Rasulullah buat? Maka Rasulullah mengambil tangannya ni, kemudian menutup terus akan ia punya mulut. Ni sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita ni tidak ketahui para tamu Allah. Bila mana saja kita ni ketawa besar, maka tutuplah terus akan kita ni punya mulut. Bukannya tutup conik, tapi supaya menghindarkan orang nampak apa yang daripada gigi kita ni para tamu Allah. Dan sekarang kami bawakan macam mana Rasulullah ini di dalam hal berumah tangga, Rasulullah sering bercanda ataupun bergurau dengan ia punya isteri. Yang pertamanya, bila mana satu hari Rasulullah balik daripada, dan beliau mengatakan dari perperangan, dan ada satu mengatakan Rasulullah sedang ketika itu berjalan bersama para sahabat, tapi riwayat yang paling sahih mengatakan Rasulullah balik daripada perperangan. Dan Sayyidatuna Aisyah ketika itu ada bersama Rasulullah dan para sahabat. Sayyidatuna Aisyah ketika itu masih lagi damit. Kemudian apa kata Rasulullah kepada para sahabat? Wahai sahabatku, katanya, kamu jalan entah dulu ke hadapan. Biarkan tinggalkan aku dengan Aisyah ni berada di belakang. Dikatakan pada ketika itu Sayyidatuna Aisyah masih lagi kecil, dalam umurnya 14 tahun. Kemudian apa kata Rasulullah? Para sahabat sudah berada di hadapan. Kemudian kata Rasulullah kepada Aisyah, wahai Aisyah, katanya, maukah kamu, dengan senyumnya Rasulullah, maukah kamu berlumba lari denganku, wahai Aisyah? Jadi apa yang sahabat ini sudah berada di hadapan, dia dapat melihat dua-dua. Maka kata Aisyah, wahai Rasulullah, katanya, adakah kamu boleh menewaskanku, katanya, sedangkan kamu adalah seorang yang sudah berumur, katanya. Maka apa kata Rasulullah? Marilah wahai Aisyah, mari kita berlumba lari. Maka berlumba lari. Kemudian ternyata Aisyah yang menang. Selepas berlumba, maka Rasulullah tersenyum. Di hari yang lain, pada tahun yang lain, bila mana Sayyidatuna Aisyah sudah membesar sedikit, kemudian Rasulullah pun Sayyidatuna Aisyah berisi sedikit. Dalam riwayat mengatakan Sayyidatuna Aisyah berisi sedikit badannya. Kemudian Rasulullah pun terkenang. Bila mana Rasulullah melihat kepada Sayyidatuna Aisyah, maka kata orang Brunei, diatilnya lagi. Kata Rasulullah, wahai Aisyah, katanya, sekarang maukah kamu berlumba lari denganku, wahai Aisyah? Maka apa kata Aisyah? Wahai Rasulullah, katanya, tidakkah engkau ingat bahawa dulu aku pernah menewaskanmu, wahai Rasulullah? Maka kata Rasulullah dengan tersenyum, mari Aisyah, kita berlumba lari. Maka berlumba larilah. Ternyata para tamu Allah, Sayyidatuna Aisyah berada di belakang. Maka apa kata Rasulullah sambil tertawa? Di sini Rasulullah tertawa. Apa kata Rasulullah? Wahai Aisyah, ingatkah engkau bila mana dulu engkau berlumba lari denganku, engkau telah mengalahkanku. Tetapi sekarang, wahai Aisyah, aku telah menang bila mana berlumba lari daripada kamu, wahai Aisyah. Ni yang pertama. Rasulullah tertawa pada ketika itu para tamu Allah. Ni menunjukkan kita ni para tamu Allah di dalam Islam ni tidak semestinya kita ni 24 jam, kata almarhum Dr. Sulaiman. Last ia punya lecture di sini, kuliahnya last di sini, katanya apa? Pesanannya kepada kita ni yang selalu hadir kuliah ni, jangan terlampau banyak selalu kan mengagar saja kuliah-kuliah yang menangis-menangis, katanya. Ni pesan Dr. Sulaiman almarhum. Katanya agar juga kuliah-kuliah yang ada yang tertawa, dan jangan dikritik, katanya, penceramah yang selalu bawa orang ketawa. Pasal apa? Pasalnya Islam ini syumul, komplit, katanya. Ini semestinya katanya hadir semua yang akan menangis-menangis. Kalau terlampau banyak menangis, katanya, kata Dr. Sulaiman, Islam ni akan mundur. Betul. Satu, di dalam surah An-Najm ayat ke-43, apa kata Allah Azza wa Jal? Sesungguhnya Allah lah yang membuatkan makhluk itu
tertawa, dan Allah lah yang membuatkan seseorang itu menangis. Kisah kedua para tamu Allah. Bila mana Sayyidatuna Aisyah, ini masih dalam konteks rumah tangga. Rasulullah ketika itu bersama Sayyidatuna Aisyah di rumahnya. Kemudian Sayyidatuna Zainab, salah seorang daripada isteri Nabi, dia datang kepada Rasulullah. Wahai Rasulullah, ketika itu Rasulullah ia punya giliran bersama Aisyah. Jadi bila mana bersama Aisyah, semestinya Aisyah lah yang memasakkan makanannya Rasulullah, yang melayannya Rasulullah. Tiba-tiba pintu rumah orang ni kena ketuk. Maka dibukailah oleh Rasulullah. Katanya, apa kata isteri Rasulullah yang lain ini? Wahai Rasulullah, katanya, ini adalah makanan untuk kamu, katanya. Maka makanlah ia, aku telah memasaknya untuk kamu, dan berikanlah sedikit kepada Aisyah. Aisyah yang melihat daripada ujung ini, ia merasa cemburu para tamu Allah. Katanya, bini kedua pulang yang memasakkan, atau bini yang lain lah, contohnya bini yang lain yang memasakkan kepada Rasulullah, sedangkan malam ini adalah giliranku bersama Rasulullah. Maka apa yang Aisyah buat? Aisyah berjalan. Bila mana Rasulullah mengambil ni makanan ini, kemudian Sayyidatuna Aisyah berhadapan dengan Rasulullah, apa namanya ni, kita orang Brunei, disigongnya makanan ini sehingga tertumpah makanan ini ke lantai dan juga tidak sempat makan. Maka apa kata Rasulullah? Wahai Aisyah, katanya, aku mengetahui sesungguhnya engkau sekarang dalam keadaan cemburu, wahai Aisyah. Dan engkau berbuat begini adalah kerana engkau cemburu isteri lain yang telah memasakkanku. Sesungguhnya engkau lah punya giliran pada malam ini. Rasulullah tertawa para tamu Allah Azza wa Jal. Di sini maksudnya apa? Rasulullah dalam konteks rumah tangga para tamu Allah Azza wa Jal, maka Rasulullah itu sering bergurau dan tertawa tersenyum dengan para isteri-isterinya. Sehingga kan ada satu kisah bila mana Sayyidatuna Aisyah ni, kan kita ni, antum bukannya kita ni, anda belum kahwin. Antum yang bis kita yang kahwin sudah, yang ada bini bis kita, tahu bila mana bini bis kita marah. Sayyidatuna Aisyah, macam mana ia punya sifat? Bila mana ia marah kepada Rasulullah, gelarannya kepada Rasulullah akan berubah. Macam mana? Dalam satu hadis yang sahih mengatakan apa? Wahai, pada satu hari Rasulullah memanggil akan Sayyidatuna Aisyah. Wahai Aisyah, datang kemari, katanya. Maka duduklah Aisyah ni di seling Rasulullah. Katanya, wahai Aisyah, aku mengetahui bila mana engkau sedang berada dalam keadaan marah, ataupun bila mana engkau sedang keadaan tenang, katanya. Maka kata Aisyah, macam mana wahai Rasulullah? Bila mana engkau berada dalam keadaan marah, katanya, engkau akan mengatakan, bersumpah, wahai demi Tuhan Muhammad. Tetapi bila mana engkau keadaan marah, engkau akan tukar nama itu. Tukar macam mana para tamu Allah? Demi Tuhan Ibrahim. Jadi Aisyah, cemburunya Aisyah ini terlampau kuat kepada Rasulullah, sehingga kan bila mana Sayyidatuna Aisyah cemburu kepada Rasulullah dan marah kepada Rasulullah, bila mana ia bersumpah, maksudnya bersumpah sini, wallahil azim, apa kata Aisyah? Demi Tuhan Muhammad, bila mana ia sayang kepada Rasulullah dan tidak cemburu. Bila mana ia cemburu kepada Rasulullah, maka ia akan tukar demi Tuhan Ibrahim. Inilah bagaimana cemburunya Sayyidatuna Aisyah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Now, kita dibawakan kisah yang jarang kita dengar. Bila mana mengkaji satu kitab bernama Al-Aqdu Farid. Ni dia punya, kalau bisa kita lihat ada terjemahannya juga. Kitab Al-Aqdu Al-Farid. Karangan Allah dia ingat, tetapi dia punya cover kuning and orange dan merah. Ada satu sahabat di dalam hadis ni katakan apa? Kata-kata Rasulullah, ya, dia punya hadis tidak masyhur. Tapi apa kata Rasulullah dalam ketika itu? Rasulullah ni kan dia rapat bersama sahabat. Jadi di antara kalangan sahabat kita ni kadang-kadang ada yang suka baibon. Jadi salah seorang sahabat ni, ia teramat rapat bersama Rasulullah, sehingga kan keluar daripada kata-kata Rasulullah, ia sering baibon bersama Rasulullah, sering menyakat Rasulullah, sering mengatal Rasulullah. Sehingga apa kata Rasulullah? Ini sahabat ni bernama An-Nu'mani. Jadi apa kata Rasulullah? Sesungguhnya kata Rasulullah, Nu'mani ini akan masuk ke syurga dengan keadaannya yang tersenyum dan tertawa. Kerana apa? Ia sering menghiburkan orang dan sering juga membuat aku tertawa. Ini kata-kata Rasulullah. Sesungguhnya sahabatku Nu'mani ini akan masuk ke syurga Allah Azza wa Jal dengan keadaannya tertawa. Sebab apa? Ia selalu menghiburkan orang dan membuatkan aku tertawa. Now, hikmah pertama yang kita ni ambil di sini apa? Kita ni para tamu Allah yang sering datang ke masjid-masjid ilmu ataupun bekerja ataupun bersekolah,
seringlah kata ni menghiburkan orang. Apa kata Rasulullah? Basyiru wa la tubasyiru. Beritakanlah perkara-perkara yang gembira dan janganlah kamu beritakan perkara-perkara yang tidak mengembirakan. Macam mana? Nu'man ini para tamu Allah Azza wa Jal. Nu'man ni, ia pernah satu ketika, macam mana pengatilnya Nu'man ini, sahabat yang bernama Nu'man ini, macam mana kata orang Brunei penyeluruhnya, pada satu ketika ia sakit mata di sebelah kanan. Maka sampailah berita ini kepada Rasulullah. Wahai Rasulullah, kata para sahabat, sesungguhnya sahabatmu Nu'man ni ketika ini sedang dalam kesakitan. Maka Rasulullah sayangkan sahabatnya ni. Maka Rasulullah pun berziarah kepada rumahnya. Apa kata Rasulullah? Bila mana Rasulullah masuk kepada rumah Nu'man ini, Rasulullah beri salam, Assalamualaikum. Tidak menjawab. Yang kedua, Assalamualaikum. Tidak menjawab. Yang ketiga, tiba-tiba dikeluari oleh umaknya Nu'man ini. Maka bila mana dikeluari oleh umaknya, maka kata Rasulullah, kata umaknya ni, silakan masuk ya Rasulullah. Ternyata yang dikatakan Nu'man yang sakit mata ni, ia sedang makan dengan banyaknya. Maka apa kata Rasulullah? Wahai Nu'man ni, kenapa engkau tidak menjawab salamku? Maka Nu'man ni dengan mengatilnya katakan apa? Ditunjuknya food ni, makanannya cani katanya, makan. Kemudian kata Rasulullah tersenyum, tertawa. Maka kata Rasulullah SAW, wahai Nu'man ni, engkau dalam keadaan yang sakit, katanya matamu yang sakit. Dan semua sahabat kata engkau sakit sekarang. Tetapi bila mana aku berziarah kepadamu, ternyata engkau sedang makan katanya. Macam mana dalam keadaanmu yang sakit ini, engkau masih boleh makan? Maka Nu'man ni pun menghabiskan makanannya ni, menjawab kepada Rasulullah. Apa kata Nu'man ni? Wahai Rasulullah katanya, ketahuilah wahai pesuruh Allah, sesungguhnya yang makan itu adalah mulut dan bukannya mata. Rasulullah pun tertawa para tamu Allah Azza wa Jal. Ketika itu Nu'man ini seorang yang belia, macam antum belia. Jadi Rasulullah sayangkan Nu'man ni. Pasalnya Nu'man ni selalu membuatkan hatinya Rasulullah ni tertawa. Dan satu kejadian yang lain dalam kitab Al-Aqdul Farid juga, apa yang berlaku para tamu Allah. Nu'man ni berjalan di pasar, kemudian dilihatnya ada madu berjual. Maka kata Nu'man ni, wahai penjual madu katanya, bolehkah aku meminjam madumu ini wahai penjual? Katanya, bayar dulu katanya. Satu kata Nu'man ni, aku pinjam dulu katanya. Jikalau engkau tidak percaya kepadaku, engkau ikutlah bersamaku katanya. Maka since orang ni tahu Nu'man ni macam mana syakhsiahnya, penyelur apa, baiklah aku ikut bersama wahai Nu'man ni. Nu'man ni sudah ada plan ni. Kemudian katanya, ia pun bawa orang ni berjumpa Rasulullah. Maka masuk ke dalam biliknya Rasulullah, rumahnya Rasulullah. Ketika itu ngam ada para sahabat di dalam rumah. Kemudian apa kata Nu'man ni? Wahai Rasulullah katanya, yang penjualan ni berada di dalam rumah ni masih belum disuruhnya masuk. Wahai Rasulullah katanya, sesungguhnya aku menghadiahkanmu madu ini, sedangkan madu ini dipinjamnya. Aku menghadiahkanmu madu ini wahai Rasulullah katanya. Berbagilah kepada para sahabat-sahabat yang lain. Maka kata Rasulullah, baiklah katanya. Maka Rasulullah pun membagikan para sahabat satu demi sedikit. Maka Nu'man ini pun menjemput yang tadi penjualan ni untuk masuk ke dalam rumah. Maka bila mana penjual ni melihat madunya diberikan, penjual ni marah. Satu apa? Ia menunjuk kepada Nu'man ni, bagi isyarat. Apa kata Nu'man ni? Tunjuknya Rasulullah. Maka apa kata penjual ni? Wahai Rasulullah katanya, engkau seorang yang pesuruh Allah, bayarlah dulu madu itu sebelum engkau memberikan kepada yang lain. Rasulullah terkejut. Maka kata Rasulullah, wahai Nu'man ni, adakah ini perancanganmu wahai Nu'man ni? Apa kata Nu'man ni? Ya Rasulullah katanya, sesungguhnya duitmu adalah semua barakah katanya. Duitku belum tentu berkat dan rahmat. Duitmu apa yang kau keluarkan semua barakah katanya. Jadi inilah caraku untuk mengambil barakah daripadamu ya Rasulullah. Jadi sekarang lepas pilihan ni, antum order banyak-banyak, tunjuk kawan antum. Yang ketiga para tamu Allah, Nu'man ni, pada satu hari, seorang badui membawa ia punya unta pergi ke rumah Rasulullah. Maka kan Nu'man ini, ia belia dan Rasulullah ketika itu berumur. Ia sayang kepada Rasulullah dan sering bersama Rasulullah. Jangan kita dengarkan, ini di antara salah seorang sahabat yang masuk ke syurga. Mudah-mudahan kata ini jadinya sepertinya. Amin, Allahumma amin. Jadi Nu'man ini bila mana ia datang kepada Rasulullah, rumah Rasulullah, lihatnya ada seekor unta di luar. Maka disubuknya daripada luar, seseorang ini rapat bersama Rasulullah.
Dan ia sebagai seorang belia, ia merasa cemburu. Maka apa katanya? Ia pun memikirkan daripada luar rumah ni, katanya, macam mana akan extract Rasulullah ni daripada bercakap sama orang ni, katanya. Maka apa yang dibuatnya para tamu Allah Azza wa Jal? Diambilnya, kan berdua ni datang dengan untanya, pergi ke rumah Rasulullah, dibukanya ikatan unta tu, kemudian dibawanya ke rumahnya. Kemudian diupahnya seorang mengatakan bahawa, Pak, beritahulah kepada Rasulullah, sesungguhnya aku telah mencuri akan unta si Badui ni, katanya. Maka pergilah orang ni yang diupahnya ni pergi ke rumah Rasulullah. Maka apa kata sahabat ini kepada saya, ya Rasulullah, katanya, sesungguhnya unta Badui ini telah hilang, katanya. Maka Rasulullah pun pergi keluar. Kata Rasulullah, di mana untanya? Maka yang si upah ni katanya, cuba cari, katanya, di rumah Nu'mani. Tadi aku melihat Nu'mani yang membawa unta ni. Maka pergilah Rasulullah bersama seorang Badui ni ke rumah Nu'mani. Ternyata ada untanya. Kemudian apa kata? Badui ni marah. Kata Rasulullah, la taghdab, jangan marah dulunya, biar aku berbincang sama Nu'mani. Wahai Nu'mani, katanya, kenapakah engkau berbuat demikian, wahai Nu'mani? Apa kata Nu'mani? Ya Rasulullah, aku cuma ingin tahu sama ada engkau rindu kepadaku ataupun tidak, ya Rasulullah. Ternyata ni skill-skillnya. Sekarang siapakan motor saya rindu ke dia, ambil my kereta, bawa balik ke rumahnya. Dan di sini para tamu Allah Azza wa Jal, tengok macam mana Rasulullah setiap kali Nu'mani mengatil ni, maka Rasulullah katakan apa? Ia akan tersenyum dan terhibur. Sehingga keluar daripada kata-kata Rasulullah, sesungguhnya Nu'mani adalah ahli syurga dan ia akan masuk ke syurga dengan tersenyum. Di sini membuktikan bahawa syakhsiah kata ni di bumi Allah Azza wa Jal, kalau kata ni seorang yang sering membahagiakan orang, nescaya di akhirat kelak kata ni pun akan dibahagiakan orang dengan masuk ke syurga dengan penuh tersenyum para tamu Allah Azza wa Jal. Dan pernah satu ketika, sebelum kita disemahi Isyak, betul apa Isyak 7? 38. 7.38, okey. Dilama. Jadi para tamu Allah Azza wa Jalla, satu kisah yang terlampau banyak kita ni dengar. Yang kanak-kanaknya sudah hafal, orang beliau kata ni pun sudah hafal. Satu hari Rasulullah ni, ia datang kepada, kami bawakan dua kisah sebelum kita ni habis. Seorang yang bernama Ummi Fulan, namanya Ummi Fulan. Maka ia datang kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, katanya, sesungguhnya suamiku sekarang sedang berada dalam kesakitan, katanya. Doakanlah akan kesembuhannya, ya Rasulullah. Maka apa kata Rasulullah? Wahai Ummi Fulan, katanya, aku doakan semoga suamimu akan sembuh dengan mata yang putih. Maka Ummi Fulan bila mana mendengar doa ni, wahnya, doa ini khusus untukku, katanya. Tidak pernah aku mendengar Rasulullah mendoakan seorang matanya putih. Maka ia pun bergegas balik ke rumahnya. Maka dilihatnya suaminya ini telah pulih. Ya Alhamdulillah, katanya. Dan ia pun pergi kepada suaminya, dibukanya mata suaminya ini macam ni. Maka dilihatnya, wahai suamiku, katanya, adakah matamu sudah putih? Maka suaminya ini terdiam, dia faham. Maka Ummi Fulan ini membawa suaminya ini pergi kepada Rasulullah. Wahai Rasulullah, katanya, betul, katanya, doamu telah makbul, suamiku telah sihat, katanya. Tetapi macam mana akan doamu, akan mata suamiku bertukar putih, katanya. Maka Rasulullah pun tersenyum dan tertawa. Apa kata Rasulullah? Wahai Ummi Fulan, bukankah Allah telah menciptakan semua makhluk itu dengan mata putih, katanya. Ia mentrik akan wanita ini. Sesungguhnya kan kita dilahirkan memang mata kita ni semua putih, kecuali pupil kah? Pupil kita ni yang berwarna biru. Yang saya berwarna biru, alhamdulillah. Coba lihat. Dah. Mau tekan biru ni kan tersipit. Dan para tamu Allah Azza wa Jal, di sini menandakan bahawa Rasulullah pun bercanda. Bukan saja Rasulullah terhibur akan hiburan orang lain, maka Rasulullah pun menghiburkan orang lain juga. Apa lagi contohnya yang sering kita dengar satu kisah, bila mana seorang yang sudah berumur, orang tua, seorang yang tua, perempuan yang amat tua, ia datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, katanya, aku datang kepadamu dengan harapan yang amat besar, ya Rasulullah. Doakankulah, wahai Rasulullah, katanya, supaya aku masuk syurga. Maka apa kata Rasulullah? La, katanya, kata Rasulullah, mustahil bagi seorang tua, perempuan tua akan masuk syurga. Menangis para tamu Allah perempuan tua ini, menangis betul-betul. Maka, wahai Rasulullah, apakah yang telah aku buat salah, wahai Rasulullah? Aku telah sembahyang dan aku telah lakukan apa perintahmu, ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Wahai perempuan yang tua, katanya, di dalam syurga kelak, apa? Tidak akan ada
orang yang tua belaka. Semua yang masuk syurga adalah orang-orang yang muda. Dan bila mana kita ni meninggal dunia dalam usia tua pun sekalipun, bila mana kita ni masuk ke syurga Allah Azza wa Jal, Allah itu akan menukarkan kita ni menjadi muda semula. Inilah hikmahnya para tamu Allah. Dan dalam masa 3 minit ini, macam mana para tamu Allah bergurau senda yang dibolehkan di dalam Islam. Jadi macam mana para tamu Allah Azza wa Jal? Di antaranya, ni sering kita ni tanya-tanya, macam mana gurau senda ni yang sebenarnya yang dibolehkan di dalam Islam. Yang pertamanya para tamu Allah Azza wa Jal, adapun bila mana kita ni bergurau senda di dalam Islam, yang pertamanya ialah kita ni tidak boleh bergurau tentang sesuatu perkara yang mengaitkan tentang Islam. Macam mana yang mengaitkan tentang Islam? Yang boleh menjatuhkan Islam, maka ini dilarang benar-benar oleh Allah Azza wa Jal untuk kita ni berbuat perkara ini. Contohnya, Islam itu katanya indah bagus katanya, dan dipermainkannya Islam. Ini dilarang sama sekali di dalam Islam. Yang kedua, kita ni dilarang untuk bergurau senda. Dilarang untuk bergurau senda akan merendahkan personaliti seseorang. Macam mana kita ni jadikan seorang itu kita ni, contohnya ini katanya, kita ni hiburkan ini untuk jadi hiburan orang ramai. Ini adalah dilarang di dalam Islam. Yang ketiga, yang banyak berlaku sekarang para tamu Allah Azza wa Jal, ialah apa? Kita ni di dalam Islam para tamu Allah Azza wa Jal, kita ni dilarang untuk bergurau senda di dalam perkara kebohongan ataupun yang indah benar. Ini sebenarnya dilarang di dalam Islam. Pernah satu ketika bila mana sahabat, ya Rasulullah, adakah engkau juga bergurau dengan kami? Apa kata Rasulullah? Iya, katanya, aku bergurau dengan kamu wahai sahabat-sahabatku, tetapi apa yang aku guraukan semua adalah yang benar. Jadi ini kita ni cuba ubah sedikit demi sedikit para tamu Allah Azza wa Jal. Kita ni ikutkan macam mana gurau senda yang betul-betul di dalam Islam. Dan ingat, adapun kuliah pada malam ini bukannya sebagai green light untuk kita ni 24 hours untuk bergurau senda untuk tertawa. Lah, ada masa-masanya. Seperti mana kami katakan di dalam kuliah yang awal tadi, sebaik-baiknya kita ni ada gurau senda kita ni, tetapi banyakkan kita ni mengingati kematian. Kenapa? Adapun orang yang terlampau banyak bergurau senda ini, apa efeknya? Ia akan mengkeraskan hati kita ni, ia akan mematikan hati kita ni para tamu Allah Azza wa Jalla. Terutamanya orang yang suka ketawa terbahak-bahak, ia akan mematikan dan juga menggelapkan hati kita ni. Cubalah bis kita buat, bila mana bis kita selalu berzikir apa, tiba-tiba bila bis kita habis berzikir kemudian tertawa, hati kita ni akan menjadi gelap. Jadi itulah beberapa perkongsian kita ni pada malam ini. Kita ni akhiri pada malam ini dengan salatullah wa salamullah. InsyaAllah pada minggu hadapan kita ni bawakan lagi dengan topik-topik yang ringan dulu, dan tetapi amat bermanfaat kepada kita ni semua insya-Allah. Jadi kita ni tutup pada malam ini dengan salatullahi wa salamullah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu
Jazakumullah khairul jazaa wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.